بسم الله الرحمن الرحيم صلاة الله وسلام على من أوحي القرآن صلاة الله وسلام أحيي القرآن وأهلي بيته الكرام وصحبي لذوي القرآن وأهلي بيته الكرام وصحبي لذوي القرآن Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'd. Apa khabar tuan-tuan puan-puan yang berada di rumah sekalian? Mudah-mudahan semuanya berada dalam keadaan yang sehat, sejahtera baik dan bersemangat dalam pengajian hadis kita. Seperti biasa saya bacakan satu hadis permulaan yang mana hadis pada kali ini kita ambil daripada Quran Multazam kita sendiri yang hadis ini diriwayatkan daripada Al-Imam Muslim. Al-Imam Muslim merekodkan di dalam kitabnya disebutkan dalam sebuah hadis bahawa seorang Arab badui pernah datang berjumpa dengan Rasulullah dan dia berkata, Wahai Rasulullah ajarkan kepada aku doa yang aku dapat baca yang boleh aku baca maka Rasulullah mengajarkan dia doa dengan lafaz zikir la ilaha illallah wahdahu la syarikalah Allahu akbar kabira walhamdulillahi subhanallahi rabbil alamin la haula wala quwwata illa billahil azizil hakim maka Uh, Rasulullah mengajarkan dia doa ini, doa inilah yang dinukilkan oleh alimah muslim di dalam sahihnya Maka kalau tuan-tuan ada kesempatan untuk melihat zikir-zikir, doa-doa yang diajarkan oleh Rasulullah dalam hadis-hadis yang sahih Maka amalkanlah mudah-mudahan zikir dan amalan kita ini memang betul-betul diambil daripada ajaran ataupun sunnah Rasulullah SAW sendiri Baik, seperti biasa bersama dengan saya Ustaz Usaini apa khabar doktor? Alhamdulillah. Jatakan saya tak dulu. sempat nak tanya khabar Ustaz Usaini dah tanya Ustaz khabar. Saya tanya dulu. Oi, oh, ha. Ustaz saya ni dah mendahului saya Betul, dalam doktor. bertanya khabar. <laughs> Baik. Uh, seperti biasa tuan-tuan, dengan saya pada hari ini Ustaz Usaini, Ustaz, Ustaz ini akan membacakan ayat al-Quran yang mana kita akan meneroka ayat al-Quran yang akan dibaca dan kemudian kita akan melihat apakah huraian dari aspek hadisnya. Apakah hadis yang berkaitan dengan ayat ini dan hari ini insyaAllah kita akan baca ayat yang ke-20 dari daripada surah Ali Imran tentang bagaimana perbincangan Rasulullah dengan orang-orang yang dikurniakan kitab iaitu Yahudi dan Nasara. Saya persilakan Ustaz Usaini untuk memimpin bacaan Al-Quran. Terima kasih Doktor. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah. Jom kita buka mashaf kita. Kita buka halaman yang ke-52 ayat yang ke-20. Kita melihat apakah panduan wahyu yang ingin disampaikan oleh Allah Subhanahu wa taala sama-sama kita mengambil istifadah daripada hadis yang akan dibacakan sebentar sahaja lagi insya-Allah a'udzu billahi rajim fa in Né? والله الله العظيم Surah Al-Azim Demikianlah ayat yang dibacakan oleh Ustaz Ustaz ini Daripada ayat yang ke-20 Surah Ali Imran Ayat ini adalah kesinambungan daripada ayat yang ke-19 Iaitu ayat yang ke-19 Allah Ta'ala menegaskan bahawa agama di sisi Allah adalah agama Islam Sekiranya mereka mempertikaikan di kalangan ahli kitab iaitu Yahudi dan Nasara uh, Sekiranya mereka mempertikaikan maka Allah Ta'ala menegaskan di sini Iaitu <coughs> dalam ayat yang ke-20 fainaha hajuka fakul aslam tuwajjihialillahi wa manittaban sekiranya mereka berhujah berdebat dengan kamu maka ucapkanlah wahai Muhammad bahawa sesungguhnya aku menyerahkan jiwa ataupun diri aku ni untuk Allah sahaja maka sekiranya Allah Taala mengajarkan perkara tersebut dialog oleh Rasulullah kepada orang-orang Yahudi ataupun Nasrani ini maka dalam hadis pula Rasulullah menceritakan dari aspek bagaimana sekiranya orang Yahudi mendengar sesuatu maka sewajibnya mereka beriman kerana itulah perkara yang paling penting paling asas dalam mereka mengikuti ataupun mengiktiraf Islam sebagai agama yang diiktiraf di sisi Allah. Baik mari sama-sama kita perhatikan hadis yang kita pilih pada hari ini daripada Abi Hurairah yang diriwayatkan daripada Abi Hurairah an Abi Hurairah ta an Rasulillah sallallahu alaihi wasallama annahu qala walladhi nafsi wallazi nafsu Muhammadin biadihi tidak disambung bi ahdun dari ummah Yahudi, dan tidak Nasrani, maka mati dan tidak beriman dengan apa yang saya berikan kepadanya, maka Maksudnya demi jiwa Muhammad yang berada di tangannya tiada seorang pun daripada kalangan Yahudi mahupun Nasrani yang pernah mendengar seruanku lalu dia mati tanpa beriman kepada apa yang diutuskan bersamaku melainkan dia akan menjadi penghuni neraka hadis ni diriwayatkan oleh Al Imam Muslim menarik hadis ni sebenarnya tuan-tuan puan-puan yang berada di rumah Rasulullah pula menegaskan kalau dalam hadis Allah Taala menegaskan orang engkau kena ucapkan perkara yang baik di kalangan ataupun mengajak perkara yang baik di kalangan Yahudi dan Nasrani maka Rasulullah menegaskan dalam hadis pula kalau mereka tidak beriman mereka boleh ditempatkan di dalam neraka baik perbincangan yang selanjutnya akan diteruskan selepas daripada ini jangan ke mana-mana My Hadis Time Rasulullah Suri Teladan Alhamdulillah tuan-tuan dan puan-puan kembali kita dalam perbincangan kita mengenai topik hadis berpegang teguh kita dengan ajaran agama Islam dan sebentar tadi kita telah pun mendengar bacaan hadis yang dibacakan oleh Dr Sanusi sebentar tadi dan kalau tuan-tuan dan puan-puan masih ingat ya kalau dapat ada menulis nota sedikit siapakah tokoh perawi hadis yang kita bincangkan pada hari ini tidak lain dan tidak bukan sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu ya sahabat Nabi ini ya doktor ya banyak ya. kali dah kita ulang doktor ha <tuh>. dan kita nak ulang lagi ulang lagi supaya menambahkan kecintaan kita kepada nabi nabi sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat ya abu hurairah ini adalah salah seorang perawi yang paling banyak meriwayatkan hadis nabi sallallahu alaihi wasallam dan juga sahabat nabi yang sangat suka akan kucing. Betul. Ya walaupun banyak meriwayatkan hadis tapi tempoh dia bersama dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam paling kurang 3 tahun saja eh, ya doktor ya. Ha, doktor mungkin ada poin-poin yang nak ditambah kat situ. Baik, eh ha. uh, tuan-tuan puan-puan yang berada di rumah sekalian, kita dah banyak kali ulang tentang Abu Hurairah. Hari ini kita ada sedikit uh, perbincangan juga mengenai tentang uh, tokoh perawi kita iaitu Saidina Abu Hurairah. Mari sama-sama kita perhatikan dalam slide yang kita sediakan iaitu beliau adalah Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu beliau sentiasa melazimi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam orang yang sentiasa dekat dengan Rasulullah beliau mendapat makanan jika Rasulullah mempunyai makanan dan beliau berlapar jika Rasulullah berlapar. Poin nombor dua dan poin nombor tiga ni ingin saya kongsikan sedikit satu kisah yang diriwayatkan oleh Alimam Bukhari. Alimam Bukhari ada riwayatkan satu kisah yang agak lucu sebenarnya mengenai tentang Abu Hurairah yang mana Abu Hurairah kata aku berada dalam satu keadaan yang dia kata wa in kuntu hajar ala batni sampai aku, aku, rasa sangat lapar sehingga aku boleh ikat batu kat perut aku oh. kerana sangat lapar hari itu dan dia kata aku nampak Abu Bakar lalu <laughs> aku nampak Abu hmm. Bakar lalu jadi dia kata aku nak buat-buat tanya ayat Quran lah tanya ayat Quran mudah-mudahan dia mungkin jemput aku balik rumah makan kat rumah <laughs> dia macam tu lalu dia kata Fasa'altuhu an ayatin min kitabillah. Aku tanya Abu Bakar tentang satu ayat daripada kitabullah iaitu daripada Al-Quran. Ma sa'altuhu illa liyashba'ani. Aku tak tanya dia melainkan mudah-mudahan dia boleh bagi aku makan soalan dia macam tu. Tetapi dia tak faham. Dia kata Abu Bakar apa? Abu Hurairah kata Abu Bakar tak buat tak tahu ada Abu Bakar tak, baca, tak, baca, tak faham. Buat dia aja. aja. Kemudian famaru'ama. Lalu lalulah Umar, lalu dia buat perkara yang sama. Uma pun buat je, dia aje jadi Abu Hurairah kata dia tak faham maksud aku aku bukan nak tanya sangat ayat Quran tu pun aku just nak ajak mana tahu dia orang jemput aku makan ke rumah sehinggalah bila lalunya Rasulullah fatabassama Uh, apa Rasulullah senyum tu uh, Rasulullah hmm. tengok Abu Rasulullah senyum tu Rasulullah kata Rasulullah ajak terus ke rumah. Rasulullah kata ya Abahir. Ha yang ini kita pernah sebut kadang-kadang sebutannya Abu Hurairah. Dalam hadis ni disebut Abahir. Hmm. Maknanya uh, maksudnya juga kucing. ayah kucing, hmm. kucing yang uh, besar ataupun Hurairah kecil sikit maknanya sughair apa? Hmm. Maksud yang kecil tu tadi lalu diajaknya ke rumah. Bila sampai ke rumah fawajada labanan qadah min laban. Rasulullah dapati ada semangkuk susu Lalu Abu Hurairah kata, aku dapat minum dah, dah ada susu. Tiba-tiba Rasul kata, Ya Abu Hurairah ilhaq bi ahli sufah. Wahai Abu Hurairah, panggil semua ahli sufah. Ahli sufah ni yang duduk di serambi masjid Nabi. Hmm. Orang yang tak ada kerja, orang yang tak ada harta duduk di serambi masjid Nabi ramai. Jadi Abu Hurairah kata, habil aku tak dapat lah susu <laughs> tu tadi. Dah jemput orang ramai macam mana nak dapat susu tu tadi. Tapi berkat maknanya bagaimana Rasul hmm. agih kan ataupun berikan keberkatan kepada uh, susu itu tadi sehingga dia cukup untuk diminum oleh ahli sufa dan Abu Hurairah minum sehingga kenyang. Masya-Allah. Masya Masya kisah ni adalah kisah yang agak menarik juga mengenai tentang Abu Hurairah agak panjang sikit perbincangan kita mengenai Abu Hurairah pada hari ini. Baik, kita masuk pada perbincangan mengenai hadis. Hadis yang kita bacakan tadi mengenai tentang bagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Tidak ada orang Yahudi, tidak ada orang Nasrani yang mendengar seruan aku, mendengar dakwah aku" Melainkan dia kendaklah beriman dan kalau dia tidak beriman maka dia akan ditempatkan tempatnya ke neraka ataupun di neraka. Baik, yang ini kita telah banyak kali tengok bagaimana sikap orang Yahudi yang kadang-kadang agak mengecewakan. Saya ulang balik beberapa kisah yang pernah kita sebutkan sebelum ini bagaimana Abdullah bin Salam. Hmm. Abdullah bin Salam adalah orang yang Yahudi yang tahu tentang well verse, yang tahu tentang ayat-ayat kitab-kitab Taurat. Bila mana datangnya Rasulullah, Uh, Abdullah bin Salam dah boleh kenal pasti ini memang benar-benar seorang nabi. Lalu perkara ni pernah ditanya oleh Saidina Omar kepada Abdullah bin Salam dia kata, "Apakah engkau mengetahui tentang Rasulullah?" Dia kata, "Bagaimana tidak kami mengetahui tentang Rasulullah? Sifat-sifatnya telah diceritakan dan sebagainya. Kami hmm. lebih mengetahui bagaimana sifat Rasulullah daripada seorang ibu tahu tentang kandungan anaknya kerana ibu hanya tahu setelah anaknya keluar. Hmm. Tetapi Rasulullah ni orang Yahudi dah baca dah tentang sifat-sifat dia, orang Yahudi dah tahu dah. Tapi bila mana sampainya Rasulullah mereka ingkar?" Mereka tidak berpegang kepada apa yang mereka janjikan terdahulu. Sama juga dengan uh, Huyai bin Akhtab. Mm -hmm. Huyai bin Akhtab ni adalah ketua Yahudi di Madinah ketika itu untuk kelompok dia, untuk bani dia. Kalau tak silap saya, maknanya dia adalah ketua kumpulan bani dia. Tetapi dia, Dan dia sendiri, <coughs> bila mana datangnya Rasulullah, ditanya oleh adik ataupun abang dia, dia kata, ah hua hua, inikah dia orangnya? Lalu dia kata memang ini orangnya tetapi mereka tidak beriman. Ah ha, yang ni yang agak mengecewakan. Inilah yang disebutkan dalam al-Quran tadi bagaimana Allah Taala mengatakan agama Islam adalah agama di sisi Allah. Sekiranya mereka orang kafir ber, apa berdebat dengan kau maka minta mereka berpegang dengan ajaran Allah dan mengatakan bahawa engkau berserahkan jiwa kau kepada Allah. Hmm. Macam tu juga dalam hadis Rasul kata tidak ada orang Yahudi yang mendengar perkataan ini melainkan dia hendaklah beriman. Kalau dia tidak beriman, dia ditempatkan ke dalam dan ke baik perbincangan yang selanjutnya akan diteruskan selepas daripada ini jangan ke mana-mana my hadith time rasulullah suri teladan Baik, bertemu kita lagi dalam perbincangan mengenai tentang bagaimana kita mesti berpegang teguh kepada ajaran Islam dalam Al Quran yang dibacakan oleh Ustaz Husaini ya. tadi menceritakan bagaimana faidh haji kafakul aslam tuwajih alillahu wa taban sekiranya orang Yahudi dan Nasrani berhujah dengan kau maka engkau hendaklah berpegang teguh mengatakan aku menyerahkan jiwa aku untuk Allah Taala kerana agama yang diredai di sisi Allah hanyalah agama Islam dalam hadis pula tadi kita dah bincangkan bagaimana Rasulullah menegaskan ke pada kita, bahawa sekiranya mereka telah menerima ajaran Islam, tetapi mereka menolaknya, maka sebenarnya mereka telah menempah tempat mereka ke neraka. Baik, kalau dalam perbincangan kita pada hari ini dalam situasi semasa yang kita bimbang ni kadang-kadang Ustaz-Ustaz yeah, ini, ya, ada di kalangan kita yang kita telah sampaikan dakwah ke hmm. kita telah memberikan penerangan kepada mereka, kadang-kadang di kalangan Muslim juga hmm. tetapi mereka tidak berpegang bahkan mereka melepaskan, bahkan mereka mempertikaikan agama itu sendiri berapa pandangan Ustaz? Dia ada yang ada yang memilih agama itu berpendapat bahawa aku ingin menjadi yang lebih baik. Ataupun ada juga yang berniat, oh mungkin rezeki aku ni kalau aku berhijrah ke arah yang lebih baik, aku akan dapat yang lebih baik. Hmm. Tetapi bila berlaku yang sebaliknya, itulah dikatakan hati itu berbolak-balik. Ada kata macam berhijrah contoh lah kan, berhijrah kepada yang lebih baik. Tak dapat job pun contoh macam itulah <tuk> kan dan itu yang membuatkan hati kita berbolak-balik dan inilah doa yang diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam tuan-tuan dan puan-puan <tuk> Allahumma ya muqallibal qulub thabbit qulubana ala dinik wa ala ta'ati ya wahai ya Allah ya yang maha membolak-balikkan hati thabbit qulubana tetapkan hati kami ala dinik terhadap agama engkau dan ketaatan pada engkau ya ini doa yang diajar kepada yang diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam supaya apa ya doktor ya hati kita ini bila mana diuji sedikit kita kita ingat kepada Allah Subhanahu wa taala tidak semuanya tidak semuanya manis ya dan kadang-kadang ada juga yang pahit dan yang pahit itulah yang kita perlu letakkan kebergantungan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Baik macam tu hmm. perbincangannya mengenai tentang bagaimana kita seharusnya berpegang teguh kepada hmm. ajaran Islam. Sebenarnya kisah-kisah Yahudi dalam al-Quran ni kadang-kadang kalau saya baca kelakar pun ada juga. Ya. Dia minta macam-macam dengan Allah Taala. <laughs> ada satu kisah dengan Nabi Nabi Musa kalau hmm. tak silap saya uh, lafaz ni adalah arina Allah ha jahratan. Dia minta supaya ditunjukkan Allah Tunjukkan aku macam mana Allah jelas cari jelas jelaskan lah. ha. macam mana tunjukkan kepada kami macam mana rupa Allah tu tadi kemudian minta makanan daripada langit dan sebagainya kemudian macam-macam diubah macam-macam ajaran yang telah diberikan kepada mereka sehinggalah pada zaman Rasulullah telah diberikan panduan Rasulullah telah membuktikan diri dia sendiri dengan pelbagai bukti-bukti mukjizat dan sebagainya hmm. tetapi inilah dia sikap manusia yang Allah Taala minta kita belajar supaya jangan jadi seperti golongan sebegini dah diberikan pelbagai contoh tetapi mereka masih lagi engkar bayangkan eh segala bukti kebesaran hmm. Allah Taala tunjuk depan mata mereka nak terbelah laut terbelah laut tongkat jadi ular semua ada tetapi mereka boleh engkar balik. Maknanya perkara ni memang betul-betul menunjukkan bagaimana hmm. hati manusia ni walaupun telah diberikan pelbagai petunjuk, dia boleh lari daripada apa yang telah kita uh, serukan kepada mereka baik. Seperti biasa, kita telah pun hampir sampai ke penghujung rancangan. Mari sama-sama kita bacakan resolusi uh, pengajian kita pada hari ini yang pertama iaitu kita hendaklah sentiasa mendalami ilmu Islam bagi memperkukuhkan kefahaman kita agar kita boleh berpegang teguh dengan ajaran Islam. Yang kedua, menyampaikan dakwah kepada orang Islam dan bukan Islam. Yang ini diambil sendiri daripada hadis-hadis bagaimana Rasulullah menyampaikan Islam kepada Muslim dan non-Muslim itu sendiri. Dan yang ketiga, kita bersikap tawadak seperti Abu Hurairah tu tadi, seperti Rasulullah tadi yang bergaul dan minum bersama dengan Ahli Sufah. Kadang-kadang mungkin kita dah rasa duduk kedudukan tinggi, kita tak bergaul dengan orang biasa. Baik. yang ni adalah resolusi yang kita boleh ambil dan amalkan daripada pengajian kita mengenai hadis tentang berpegang teguh dengan ajaran Islam pada hari ini. seperti biasa saya menyeru kepada tuan-tuan, puan-puan, marilah sama-sama kita menyumbang kepada tabung gerakan Al-Quran, tabung yang akan kita gunakan bagi memperkasa merancakkan lagi program-program pengajian Quran dan hadis kita. Mudah-mudahan sumbangan tuan-tuan dirahmati dan diberkati oleh Allah. Baik. Kita telah pun sampai ke penghujung rancangan. Mari sama-sama kita mengangkat tangan berdoa. Mudah-mudahan Allah Ta'ala memberkati pengajian kita. Silakan. InsyaAllah. Tuan-tuan dan puan-puan, sama-sama kita angkat tangan memohon kepada Allah Subhanahu Wa Taala supaya tidak membolak-balikkan hati kita ini supaya hati kita ini sentiasa istiqamah dengan agama Islam berpegang teguh kepada ajaran ajaran Islam insya-Allah. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين يا الله يا تهن كم من tangan memohon kepadamu يا الله Jadikanlah kami hamba-hambamu yang beriman ya Allah berpegang teguh kepada ajaran agamamu ya Allah jadikanlah kami di barisan hadapan ya Allah dalam memegang kalimah la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah jadikanlah kami dalam barisan hadapan dalam memelihara kesucian agamamu ya Allah agama kami sendiri ya Allah jangan engkau jadikan kami ya Allah takut kepada kepahitan ya Allah takut kepada kebenaran ya Allah jadikan kami berani ya Allah untuk menegakkan agama Islammu ya Allah rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina nar وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين